Korang kena stay tune sampai penghujung video kalau korang nak memenangi ataupun memiliki kasut ni. Okay, hi everyone. Kembali lagi bersama saya, Daniel Moano. Okay, hari ni korang nampak setup kita lain sikit. So, kalau korang suka, give a thumbs up kat comment section and apa benda kita boleh tambah dekat belakang ni untuk make it be more interesting. So, hari ni special sikit. Kita ada bukan satu kasut, kita ada 3 kasut. So, kalau korang nak, bukan kasut lah, dia macam footwear lah. Boleh kita kan slipper, aku pun tak tahu cakap apa benda. Korang kena stay tune sampai penghujung video kalau korang nak memenangi ataupun memiliki kasut ni secara percuma. Nanti aku beritahu channel step-step untuk giveaway ni. So, tak nak cakap banyak, jom kita tengok kasut apa. Bukan satu, bukan 2, tetapi 3 pasang Yeezy. Okay, tapi dia bukan Yeezy biasa, dia adalah Yeezy Slide. Okay, ni Yeezy Slide ni. So, ada 3. First of all, nak give shout out to Plug by J sebab sponsor untuk video kali ni. Sebab dia orang yang hantar kasut ni untuk kita review. So, kalau korang nak barang-barang hype ataupun barang-barang yang streetwear from UK ataupun daripada luar, contoh macam Supreme, Babe ataupun high-end designer ke, korang boleh check out Plug by J sebab dia orang boleh buka pre-order and also contohnya macam Supreme kan ada buat every week ada release for winter 2020 kan. So, kat situ korang boleh check out and boleh buat pre-order lah dekat situ. Okay, jangan lupa check out Plug by J, okay? Thank you so much. Okay, so first kita nak buka yang ni dulu. Ini adalah Yeezy Slide Core, warna Core. Okay, so macam ni packaging dia. Dia sama je macam Yeezy 350 punya box. Okay, ini warna Core. Okay, alright. Macam pelik sikit kan, tak apa aku cerita nanti depan ni. Okay, yang ni pula warna bone, macam warna-warna tulang tu. Dia macam warna cream, yes, cream white. Okay. This one also, oh ini warna So On. So On nama dia. Okay. Alright. So inilah 3 color. So untuk release ni dia ada release 3 color. Warna macam dark brown ni So On, and warna cream white ni macam warna bone tu, bone. And this one warna Core, dia macam warna coklat, macam warna tanah tu lah. So dia punya colour palette for this collection memang warna pastel, warna earth tone macam tu. So kalau korang kenal Yeezy ataupun Kanye punya vibe, memang sekarang dia punya vibe colour-colour earth tone apa semua macam tu kan. Okay, so dia punya material is macam foam, EVA foam. Nak kata macam Boost tak, sebab Boost lagi lembut, yang ni dia keras sikit. Ini adalah salah satu slide yang Yeezy akan keluarkan. So ini yang pertama sekali, sebab kalau korang tengok macam leak foto ada macam yang lagi pelik-pelik. So nanti aku pop up gambar ni, ada satu macam tulang, macam Crocs pun ada. So orang kata ni macam dia tiru Crocs, tapi bagi aku nice sebab dia nampaklah identity of the Yeezy and Kanye itself. Suka buat kerja gila. Kasut ni ada release kat Malaysia last month kot rasanya. So memang ramai gila orang buat tu, masuk raffle apa semua. Retail dia dalam, tak silap aku, 250 ke 300 macam tu lah. Sorry kalau aku silap. So around that price. So sekarang dia punya resale price untuk slipper ni, okay, even slipper pun ada resale price dah sampai dalam 8 to 1000 jugalah. Depend on the market and size juga. Okay, tapi dekat Plug by J, serious, dia orang punya memang below market punya price. So korang boleh check out kat sana. Dia punya tapak macam ni. Dia macam style gigi-gigi sikit. Kalau boleh nampak kan. Okay, dia punya gigi-gigi. Lepas tu ada logo Adidas kat sini. Logo Adidas. And then dia punya size tag dekat belah dalam ni, tapi dia stiker je tau. Kalau tak apa nanti aku tak b-roll kat belah dalam ni. Boleh nampak ke? Alright, okay, ada belah dalam ni ada stiker dia, tapi aku rasa bila pakai akan tercabut juga tapi so macam biar lah. And then dekat belah tepi ni ada emboss ataupun macam stamp Yeezy 5 size dengan made in China. Okay, almost semua warna sama dia punya ni, tak ada yang beza. Belah bawah tak ada apa-apa, memang just tapak kosong je, and memang logo dekat atas ni. Memang benda ni is one piece, dia bukan ada gum ke ataupun memang dia mold tu dia masukkan foam ni punya material, lepas tu dia keras and dia akan jadi one piece punya slipper lah ataupun slide. So selalunya orang pakai ni dengan, sebab aku dah pakai satu ni, kalau pakai with barefoot tak pakai stokin dia akan cepat melecet tau. So korang kena pakai dengan socks untuk lebih selesa dan dia tak berpeluh lah bila pakai. So dia akan lebih nampak macam cozy vibe macam tu. Okay, tadi aku dah cakap pasal giveaway kan. Okay, kalau korang nak memenangi slipper ni ataupun slide Yeezy ni secara percuma, korang boleh join our giveaway. Kita buat giveaway collaboration dengan Plug by J. Okay, first of all, macam biasalah, korang kena subscribe dengan like video ni dulu. Kemudian korang kena follow pertama sekali Vocat Style, lepas tu Vocat,
and also Plug by J. Korang kena follow 3 account ni dulu. And then lepas tu aku akan leave the link kat bawah post tentang giveaway ni, and korang kena komen dekat post tu dekat IG. Komen 3 kawan korang, tag 3 kawan korang. Lepas tu komen nak warna apa and size apa. Ya, nanti dekat situ akan beritahu bila giveaway ni akan ditutup. So kat situ korang boleh kalau tak faham tak apa, nanti aku akan leave the link and korang boleh check out post tu. So kalau korang nak memenangi kasut ni mahal tau. Dalam macam cakap tadi harga dia dalam 800 ke 1000 macam tu. So kalau korang nak merasa pakai orang kata ni slipper bangsawan lah. Ini slipper bangsawan lah. Kita tak mampu pakai macam ni, kita pakai slipper jamban lah. Okay, so kalau korang nak menangi kasut ni, slipper ni, kalau korang nak menangi slipper ni, korang boleh check out link aku leave kat bawah. Thank you so much again to Plug by J sebab bagi kita orang peluang untuk review slides ni ataupun slipper ni. And jangan lupa follow dorang dekat IG and shopping kat situ. Serius, dia punya IG store memang lain pada lain, and korang boleh pre-order, and all barang dia legit. Jangan risau. Kalau tak legit beritahu aku akan tak adalah. So memang 100% legit kat situ. Rasanya sampai di sini saja video kita untuk hari ini. And okay, leave the comment below apa-apa yang korang nak penambahbaikan ataupun anything lah. Jangan lupa like, comment and subscribe to channel Boket. Jumpa on the next video. Saya Dana Muhammad Noor. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye bye.